Bau dia pun sedap, sedap juga. Boleh je, macam-macam bau ada kat sana. Sumpah korang kena. Hai, assalamualaikum. My name is Izzati. So, hari ni Izzati nak buat video. Heish. Assalamualaikum guys, my name is Izzati. Video ni Izzati nak cakap pasal Shopee, Lazada and IKEA haul. So, first barang yang Izzati beli daripada Lazada makeup. Okay. Ni dia letak dalam ni tau. So macam okay lah sebab daripada China. Lepas tu nak letak dalam ni, dia memang betul-betul macam compact. Benda ni keras juga ah. Memang Izzati beli ada 1, 2, 3, 4, 5 barang. Ni eyeliner dia letak dalam ni. Okay, ni eyeliner. Ni jenama ni, Focale ni. Eyeliner dia okey, memang hitam. Ha, nampak tu. Gelap, memang betul-betul gelap. Surprisingly lah okey kan. Memang senang nak bentuk semua. Lepas tu Izzati beli concealer. Concealer pula harga murah juga. Macam eyeliner tadi harga dalam RM5.70. Concealer ni harga RM6.90. Itulah murah kan. Tak macam drugstore, tapi tengok packaging dia pun macam okey. Faham tak? Nampak tak packaging dia macam mana? Ha. Korang macam tak boleh nak imagine dengan harga RM6.90 tu packaging dia macam ni. Kaca. Yang memang macam quite okey. Lepas tu Izzati beli lipstick. Tengok lipstick dia. Bekas lipstick dia pun. Nampak? Macam worth it. Worth the money lah. Warna pun okey, tak cair. Sometimes kita takutlah macam cair ke apa kan. Tapi tak, tak cair. Kalau dia kata matte tu memang betul-betul matte lah. Memang tu dia bagi free gift. Free gift lipstick. Maybe sebab kita beli banyak sangat kot dia bagi warna ni. Ni matte. Warna ni macam glitter sikit kalau korang nampak. Lepas tu Izzati beli blusher. Blusher dia pula Izzati tersalah tengok. Izzati ingatkan dia actual blusher. Rupanya ni refill macam kita. Blusher ni dalam RM4.90. Lama pun refill kan. Ya. So far okey lah. Macam okay, so kita sambung ke next barang, iaitu kasut. Okay, kasut ni Izzati tak buang dia plastik. Kita boleh lah nak tengok. Tapi tu pun Izzati dah buka. Ni Izzati beli kat Lazada. Harga kasut ni RM21.90. Macam begitu. So far okey je. Nampak tak? Korang nampak tak? Macam okey lah. Tamat jugalah sampai. Boleh lah. Nanti barang-barang ni Izzati letak link kat description bawah. Korang boleh beli. Beli, beli, beli. So next barang yang Izzati beli, makeup brush. Woohoo. Makeup brush ni pun ada 18 pieces. Nampak tu? Banyak guys. Sumpah 18 pieces ni banyak. Aku tak tahu lah nak buat apa. Brush tu dengan harga RM11.64 je. Okay, okay. Pasal brush ni, kita ada dua jenis brush tau. Macam brush ni. Ni, ini brush synthetic hair nylon. Satu lagi kalau kita nak tahu macam mana brush tu daripada bulu babi ke bulu apa-apa semua tu kan, kita kena tengok dia punya description lah. Kalau macam material dia cakap bulu apa. Kalau macam bulu babi, selalunya dia akan cakap hot bristle ke, pig bristle ke, boar bristle. Ha, itu maksudnya bulu babi lah. Lagi kalau korang nak test korang punya brush tu, brush daripada bulu apa kan, korang boleh kalau brush tu korang beli, korang boleh datang. Kalau brush ni kat hujung dia ni macam bercabang. Lepas tu satu lagi, kalau korang nak kena pasti, korang boleh bakar dia. Kalau bau macam bau daging, so maksudnya itu pun daripada bulu binatang. Takut daripada bulu babi je kan, so hati-hati. Okay. Next, barang daripada Shopee. Satu, Izzati beli casing. Cantik. Sumpah cantik. Nampak tu. Oh my god. Okay. So first, Izzati beli ni. Nampak tak? Nampak. Cantik. Dia macam clear punya. Clear tapi gambar flower. Cantik. Yang ni harga dia dalam RM4.61. Murah je. Kalau korang nak beli casing yang korang, kalau korang nak yang high quality sikit lah kan, cari casing yang average harga RM5 ke RM6. 4, 5, RM6 tu, ha, tu maksudnya memang okey lah.
RM1-2 tu kadang-kadang okey, tapi selalunya tak okey lah. Kalau RM4-5 tu dijamin okey. Maksudnya kualiti dia boleh tahan lah. Lepas tu yang ni, second yang ni, nampak ni. Wow, cantik nampak tu. Yang ni harga dia RM4.93. Murah. Korang kena pergi beli. Kat situ cantik-cantik. Semua cantik-cantik. Sumpah cantik. Okay, lepas tu next yang ni pula. Yang ni harga dia, yang ni pun cantik. Nampak tu. Oh my god, dia macam pastel-pastel punya color kan. Cantik kan? Ha, gitu. Ini dalam harga RM4.67. Lepas tu last dia tu beli. Tada! Woo! Sesuai. Okay, yang ni dalam harga RM4.29. Average dalam harga RM4 lebih kan. So memang kalau RM4 tu, soalnya ni jadi pilih kalau lebih daripada RM4 ke RM5 punya casing tu, maksudnya memang okey lah. So you guys should try buy it. Cantik. Ni baru sikit, kau tengok kat sana lagi banyak. Lagi banyak yang cantik. Semua ada lah. Okay, so next barang kat IKEA pula, Izzati beli. Tada! Woo! Cantik. Izzati beli ni, mirror ni. Ni macam makeup mirror kan. Murah je. Ini Izzati beli baru dalam RM25.90. Tak silap Izzati. Oh, ini Izzati beli RM24.90. Ha, nah. Kalau korang macam sebelum nak pergi IKEA, korang takkan nak tengok satu-satu kan. Kadang-kadang IKEA tu besar. Korang tak tahu. Korang boleh try apps IKEA. Korang cara nak beli barang kat IKEA senang. Korang download apps dia dulu. Lepas tu korang boleh survey barang-barang yang korang nak dekat apps dia. So senang lah. Lepas tu korang masuk checklist. Checklist barang yang korang nak tu. Selalunya kat apps tu dia akan update kalau barang tu ada lagi ke, kalau barang tu dah tak ada ke, dia akan cakap out of stock. So next dia akan beli ni. Ini yang macam untuk letak punya pencil-pencil sini tu kan. Ini pun RM2.19.90. What they are. Next dia akan beli ni. Ni macam kaca punya tempat letak candle. Ini pun dalam harga RM1.90 je. Cantik lah kalau korang tak dalam bilik kan. Ni pun okey. Lepas tu kalau dah beli tu mesti kita beli lilin. Benda paling best dekat IKEA is lilin. Kat IKEA macam-macam dia ada. Ni lilin ni pun bau wangi gila. Wangi gila. Memang literally korang punya bilik boleh bau wangi. Yang ini berry. Ada satu lagi tu berry warna merah kot. Wangi juga bau dia. Okey juga kalau korang nak beli kan. Memang kalau pergi IKEA wajib beli candle. Candle dia tak mahal sangat pun. Ini 30 pieces baru RM9.90. Nampak tu macam-macam bawa dekat sana. Sumpah korang kena beli kalau pergi IKEA. Beli candle je. Tak beli benda lain. Beli candle je pun cukup lah memang. Oh cantik candle dia. Okay, so jangan lupa like, comment dan subscribe. Itu je barang Izzati beli. Thank you sebab tengok sampai habis. Jangan lupa subscribe. Kalau ada benda yang Izzati tersalah cakap ke, or ada benda lagi nak improve, korang boleh komen kat bawah. Thank you so much. Share kat semua orang tau. Share kat korang punya kawan-kawan ke family semua. Okay, bye. Okay. Oh, dah habis.